Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada pensyarah yang kami hormati yang kami sayangi Dr. Sansu Haida Sulaiman serta rakan-rakan PDPP Perdana 2025 saya Umu Atiyah Kamal bersama-sama saya Natasha Farhana Nazri dan juga Natasha Azira Azhar kami akan membentangkan tutorial topik yang keempat iaitu pentaksiran berasaskan sekolah Baik, untuk tutorial kali ini kami diminta untuk uh, memilih satu subjek pengajaran dan dikehendaki untuk membina satu pelan PBD. Bak kata orang uh, sepakat membawa berkat, jadi kami sebulat suara memilih sejarah tahun 5 bunga raya bunga kebangsaan. Jadi pembentangan kali ini akan merangkumi uh, kaedah pentaksiran formatif yang sesuai, uh, teknik pengumpulan strategi pemberian maklum balas um, menjelaskan bagaimana PBD ini dapat mengesan pencapaian kognitif, efektif uh, dan psikomotor murid dan um, menguraikan langkah-langkah pelaksanaan pentaksiran di bilik darjah secara sistematik dan akhir sekali pembentangan ini uh, akan diakhiri dengan kepentingan PBD sebagai alat untuk memperbaiki pengajaran dan pembelajaran berdasarkan maklumat dan maklumat yang diperoleh melalui pentaksiran antara kaedah pentaksiran formatif yang dapat dilaksanakan dalam sesi pembelajaran dan juga pengajaran ialah uh, kuis harian ataupun soal jawab ringkas. Yang kedua ialah think, pair and share dan yang ketiga ialah latihan bertema ataupun peta I think. Okay. Bagi kuis harian ataupun soal jawab ringkas, uh, guru dapat laksanakan perkara tersebut pada setiap akhir sesi pengajaran dan guru boleh bagi 5 soalan uh, ringkas berkaitan dengan tajuk Bunga Raya, Bunga Kebangsaan Dan uh, antara contoh soalan yang dapat diberikan adalah Apakah nama saintifik Bunga Raya? Uh, soalan lain adalah berkenaan dengan berapakah kelompok yang terdapat pada Bunga Raya Dan apa maknanya uh, perkara tersebut dapat dilaksanakan secara lisan di dalam kelas Dengan antara guru dan juga pelajar Ataupun secara Google Form yang kedua adalah think, pair and share di mana murid berfikir secara seorang diri ataupun sendirian uh, Mereka berbincang secara berpasangan dan berkongsi jawapan dengan rakan sekelas Dan melalui uh, think, pair and share ni guru dapat uh, melihat kefahaman serta keaktifan pelajar lah Maksudnya uh, penglibatan murid secara menyeluruh dapat dilihat di dalam kelas dan yang ketiga ialah latihan bertema ataupun peta ITING. Kita biasa guna ialah peta minda. Melalui peta ITING, Uh, murid dapat membuat satu carta alir ataupun peta minda berkenaan dengan kronologi sejarah di mana berlakunya uh, peristiwa bunga raya sebagai bunga kebangsaan di Malaysia. Uh, contoh yang lain adalah berkenaan dengan ciri-ciri bunga raya. Apa ciri-ciri bunga raya yang dapat ditetapkan untuk menjadikan bunga raya ini sebagai bunga kebangsaan. Baik, seterusnya saya akan bentangkan tentang teknik pengumpulan bukti tentang perkembangan dan kemahiran murid. Jadi dengan teknik ini, guru dapat mengumpul pelbagai bukti untuk uh, menilai sejauh mana murid itu memahami topik bunga kebangsaan. Khususnya bunga raya sebagai simbol negara. Okay, yang pertama ialah melalui senarai semak. Okay, dengan teknik ini digunakan oleh guru untuk guru menyemak pencapaian murid berdasarkan hasil pembelajaran topik bunga kebangsaan yang ini bunga raya. Okay, antara contoh item yang boleh diletakkan oleh guru ialah uh, murid dapat menyatakan maksud bunga kebangsaan. Murid dapat menjelaskan ciri-ciri bunga kebangsaan. Okay, warna, bilangan kelopaknya, apa maksudnya okay, dan sebagainya. Teknik yang kedua ialah melalui catatan ringkas guru. Jadi dengan teknik ini guru dapat mencatat uh, pemerhatian secara spontan tentang tingkah laku, tentang sikap ataupun kefahaman murid semasa PBD dijalankan. Okey. Uh, ini sangat penting untuk guru membuat catatan um, mengikut tahap penguasaan murid Dan catatan seperti ini uh, sangat membantu guru untuk menilai uh, perkembangan emosi murid Bukan itu saja dapat menilai tentang keyakinan murid itu sendiri dan pemahaman murid secara realistik Tentang topik yang uh, dibelajar Teknik yang ketiga ialah portfolio murid Okay, dalam portfolio ini, ia mengandungi uh, semua hasil kerja berkaitan topik bunga kebangsaan. Dan portfolio ini membuktikan uh, perkembangan dari awal sehingga akhir. Jadi contoh bahan portfolio yang boleh uh, dilakukan oleh guru ialah nota ringkas murid tentang sejarah pemilihan bunga kebangsaan okay? uh, ataupun portfolio tentang lukisan uh, murid itu mewarna bunga kebangsaan dan sebagainya. Teknik yang keempat ialah melalui pemerhatian sistematik. Jadi guru boleh memerhati uh, murid semasa aktiviti um, hands on ataupun kerja kumpulan mengikut kriteria yang telah ditetapkan oleh guru. Okey contoh pemerhatian semasa aktiviti okey aktiviti yang pertama murid menghasilkan poster bunga kebangsaan lambang perpaduan negara dan guru boleh memerhati berdasarkan uh, aspek yang berikut kognitif macam mana mereka berfikir okey uh, efektif macam mana mereka um, mengeluarkan rasa ataupun menunjukkan rasa bangga okay, dan menghargai semua simbol-simbol negara termasuk bunga kebangsaan. Dari segi psikomotornya, murid dapat melukis, murid dapat mewarna uh, bunga kebangsaan itu dengan betul, okay, warna yang betul. Dari segi sosial pula, murid um, bekerjasama Uh, mereka berkongsi bahan mereka berkongsi uh, idea contohnya okay. dan selepas itu contoh rekod perhatian yang boleh dibuat oleh guru ialah termasuk selepas uh, perhatian sistematik uh, contohnya Daniel dapat melukis bunga raya dengan tepat dan menjelaskan maksud setiap kelopak kepada rakan dalam kumpulan so itu merupakan uh, perhatian sistematik yang boleh Uh, dilakukan oleh guru dan setiap teknik pengkumpulan bukti ini uh, dapat digunakan oleh guru untuk melihat macam mana kefahaman murid tentang simbol negara uh, bukan itu saja ia juga dapat um, mengukur penguasaan fakta tentang bunga kebangsaan okay, mengukur kefahaman murid tentang bunga kebangsaan dan ini juga mengasah uh, kemahiran murid untuk berfikir uh, secara kreatif dan kritis. Seterusnya tentang strategi pemberian maklum balas yang membina kepada murid bagi menggalakkan lagi peningkatan hasil pembelajaran. Jadi okay, di sini terdapat tiga uh, strategi yang boleh digunakan oleh guru. Pertamanya maklum balas lisan. Okay, ini biasalah, okey? Digunakan semasa murid. Uh, sebut fakta tentang sejarah Bunga Kebangsaan atau simboliknya kita sebagai guru boleh memberikan pujian, bagus uh, fakta yang kamu berikan ni, betul contohnya yang kedua maklum balas secara bertulis, ini dilakukan oleh guru semasa murid berjaya menjawab soalan ataupun murid berjaya uh, tulis di dalam buku okay, di dalam buku tulis tersebut kita boleh nyatakan uh, bagus anda dapat menguasai ataupun uh, dengan cara chop Okay. saya yakin di sekolah rendah khususnya cikgu-cikgu sangat kreatif untuk memberi um, uh, memberi galakan kepada murid dengan cok bagus dengan cok thumbs up dan sebagainya. Yang ketiga maklum balas uh, secara dua hala. Ini digunakan selepas murid membuat aktiviti pembentangan ataupun aktiviti kumpulan tentang peranan kebangsaan itu tersendiri. Okey apabila mereka berada dalam pembentangan, kita sebagai guru uh, selepas mereka membentang kita juga boleh menanyakan beberapa soalan. Okey dan murid boleh menjawab soalan dalam masa yang sama kita juga perlu memberi uh, peluang kepada mereka jika mereka ada apa-apa soalan berkenaan pembentangan dan guru uh, mestilah memberikan jawapan yang betul kepada kepada murid iaitu okay, antara contoh strategi dari segi maklum balas dua hala. Baik, ini sangat penting kepada seorang guru iaitu etika memberi maklum balas kepada murid. Strategi maklum balas yang diberikan uh, oleh guru mestilah secara beretika, okay, iaitu guru tak boleh memarahi ataupun menyalahkan murid secara terang terangan apabila murid itu um, contohnya salah memberikan jawapan. Okay, sebaliknya guru perlu memberi um, sokongan, perlu memberi bimbingan dengan nada yang lembut dan um, membina supaya murid tidak merasa malu ataupun murid tidak hilang uh, motivasi mereka untuk belajar. Maklum balas yang sangat positif, maklum balas yang sangat beradab, okay saya yakin dengan etika yang ada pada guru dapat membantu murid terus berani untuk mencuba uh, untuk memperbaiki kesilapan mereka serta mengekalkan minat murid itu untuk belajar seterusnya adalah bagaimana pentaksiran bilik darjah dapat mengesan pencapaian kognitif efektif dan juga psikomotor pelajar. Yang pertama ialah uh, melalui kognitif di mana kognitif adalah berdasarkan kepada pemikiran dan juga pengetahuan di mana ianya berfokus kepada fakta dan juga konsep terhadap Bunga raya, bunga kebangsaan. Antara pentaksiran kognitif yang dapat dilakukan ialah melalui kuis, peta konsep, soal jawab nisan dan sebagainya lah. Contoh bagaimana juga guru mengesan pencapaian pelajar adalah melalui ingatan fakta. Guru boleh bertanya kepada murid berkenaan dengan tahun bunga raya diisytiharkan, maksud lima kelopak dan juga nama saintifik bunga raya. Yang kedua ialah uh, melalui afektif di mana sikap, nilai dan juga minat menjadi tumpuan lah okay, Bagi uh, tajuk bunga raya, bunga kebangsaan Kita melihat fokusnya adalah kepada sikap patriotisme dan penghargaan terhadap simbol negara Dan perkara ni dapat dikesan oleh guru melalui pemerhatian Ataupun aktiviti perbincangan di dalam kelas Antara pelajar sesama pelajar dalam kumpulan yang kecil dan antara contoh sikap dan nilai patriotisma dan juga penghargaan terhadap simbol negara dapat dikesan melalui uh, sikap yang ditunjukkan oleh para pelajar macam contoh uh, pelajar ni menunjukkan rasa bangga terhadap bunga raya sebagai simbol bunga kebangsaan Malaysia dan penghargaan terhadap warisan negara di mana uh, para pelajar ni menjaga bahan pembelajaran macam bunga raya sebagai uh, warisan negara yang berharga yang ketiga adalah berkenaan dengan kemahiran psikomotor di mana kemahiran psikomotor ni merupakan kemahiran hands on dan dalam aspek bunga raya bunga kebangsaan ianya memberi fokus kepada aktiviti kreatif berkaitan dengan bunga raya. Contohnya guru dapat menilai seseorang pelajar melalui uh, lukisan ataupun dengan mewarna poster berkaitan bunga raya dan ia dapat Uh, membuatkan guru ni mengesan kemahiran manipulatif seseorang murid dengan uh, cara mereka mewarnakan bunga raya tersebut dengan warna yang betul. Kemudian adalah kemahiran menghasilkan produk di mana murid mula membina peta konsep yang kreatif berkaitan dengan maksud uh, kelopak bunga raya, uh, kaitannya dengan rukun negara dan sebagainya. Terdapat enam langkah pelaksanaan PBD yang digariskan untuk membantu guru-guru melaksanakan PDP dengan lebih berkesan dan sistematik. Yang pertama adalah merancang PDP dan kaedah pentaksiran. Guru-guru perlu memahami kandungan dalam DSKP dengan menentukan objektif yang selari dengan SK dan SP dan pada masa yang sama guru perlu mengenal pasti kaedah pentaksiran yang bersesuaian digunakan dalam tempo PDP kepada murid-murid. Langkah yang kedua adalah melaksanakan um, PDP dan pentaksiran. Pentaksiran ini perlu dilaksanakan secara berterusan dengan menggunakan uh, kaedah sama ada lisan, bertulis ataupun pemerhatian. Langkah yang ketiga adalah merekod dan menganalisis penguasaan murid. Guru perlu melakukan aktiviti merekod ini dari semasa ke semasa. Uh, rekod ini boleh dilakukan dalam rekod mengajar senarai sema atau mana-mana yang dihasilkan oleh guru yang dirasakan bersesuaian digunakan semasa PDP. Sebagai contoh, aktiviti yang boleh guru lakukan untuk merekod ini adalah seperti Aktiviti soal jawab dalam konteks tajuk yang dipilih adalah bunga raya sebagai bunga kebangsaan. Guru boleh bertanyakan soalan kepada murid-murid untuk menguji pemahaman murid. Sebagai contoh, bunga raya sebagai identiti negara. Apakah kepentingannya? Bagi murid-murid yang dapat menjawab dengan jelas, dengan baik, guru boleh mencatat Tahap penguasaan murid ini uh, pada tahap yang uh, tinggi atau tahap yang baik manakala bagi murid-murid yang uh, tidak mencapai objektif pembelajaran yang telah ditetapkan ataupun mempunyai tahap penguasaan yang rendah maka guru perlu melancang tindakan susulan ataupun uh, tindakan yang perlu diambil yang terbahagi kepada dua sama ada dijalankan secara serta-merta ataupun dirancang. Pada uh, akhir uh, PDP, uh, guru boleh uh, menentukan sama ada uh, berlakunya peningkatan tahap penguasaan murid ini Dari semasa ke semasa melalui rekod-rekod yang telah dilakukan Dan langkah yang terakhir yang perlu dilakukan oleh guru adalah melapor tahap penguasaan murid uh, Guru perlu mengisi tahap penguasaan murid dengan... Uh, menggunakan template pelaporan yang telah ditetapkan yang mengandungi maklumat-maklumat murid dan ini perlu dilaksanakan minimum dua kali setahun. Antara kepentingan PBD adalah untuk mengesan pengetahuan sedia ada murid yang kebiasaannya dilakukan pada awal sesi PDP. Seterusnya PBD ini penting untuk mengetahui keberkesanan PDP itu sendiri jika kita lihat terdapat langkah-langkah yang telah ditetapkan yang membantu guru untuk menilai tahap keberkesanan PDP yang dilaksanakan di dalam kelas. Ini secara tidak langsung dapat mengenal pasti kekuatan dan kelemahan murid dari semasa ke semasa melalui tahap penguasaan murid itu sendiri dalam mencapai objektif pembelajaran yang telah ditetapkan. Guru juga dapat merancang, mengubah suai dan juga menambah baik kaedah PDP supaya lebih efektif. Kerana uh, kita sendiri tahu bahawa setiap murid mempunyai uh, tahap yang berbeza dan uh, cara untuk belajar yang berbeza dengan adanya uh, PBD ini, guru dapat uh, mencari jalan penyelesaian yang paling baik dengan menyesuaikan dengan tahap murid itu sendiri. Seterusnya mengesan perkembangan murid secara menyeluruh dalam aspek pengetahuan, kemahiran dan juga nilai. Akhir sekali dengan adanya PBD ini guru dapat menjalankan tindakan susulan yang sesuai dengan serta merta untuk membetulkan kesilapan murid melalui aktiviti-aktiviti di dalam kelas guru dapat menilai. Di mana kelemahan murid itu sendiri dan apa langkah-langkah yang perlu diambil supaya dapat membantu murid memahami dan juga uh, dapat menguasai uh, tajuk atau topik yang diajarkan oleh guru di dalam kelas.